gonna do or to go and fish? Mana? Yang tahu? Iya, kain sang. Aku nang engkol aku. Mana tahu? Ayo, nak jalan dan ayo. Gelabiak iba kotoy iba ken hayat Yay! Ompong. Ayo. Dun-dun-dun babut. Dun-dun-dun babutan. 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 Tidak emang dede belut nak. Emang nak. Dede. Dede macam air nak. Ih. Belum nak ha. Bung. Mending you nata tonggung. Tulang nak. Ih. Tulang nak. Lain saeutik leutik. Eh anak. Atum di panas-panas ye atuh goreng. Mana? Yang tahu? Iya, kain sang. Aku nang engkol aku. Mana tahu? Jangan.